Ya sahabat lun, menyoperle dekat dengan syurga jauh dengan neraka. Pubut le kata limong belah macam. Kita yang le sahabat, ya Rasulullah dah limong belah menyak dekat dengan syurga jauh dengan neraka. Ken Nabi limong but tubuh, limong but lidah, limong but hati. Kita yang le sahabat, ya Rasulullah but tubuh dah limong. Subuh, luhur, asar, maghrib, insya. Nyan but tubuh. Ya Rasulullah but lidah dah limang. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyan but lidah. Alian ya Rasulullah but ati dah but ati. Ke Nabi cinta legata limong ro ragam dalam dunianya. Cinta legata limong ro ragam dalam dunianya. Sosoi Rasulullah Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Limong belah boh menyupai dekat dengan surga. Maka di dalamnya nabut tubuh, yaitu sembayang limong bahwa nan sembayang kan? Nah, alhamdulillah nak rukun heblah apa dong boh? Rukun sembayang hai. Rukun sembayang heblah pertama wujud. Oh ni ya. Orang tungku cik bangai go. Kamu bangai kada dengut ne. Pertama nit, dua berdiri, nit bepah. Yang kejuk pakan wate semayang geyu pepah mangak berkusyuk. Iji gebi pahala menurut kusyuk. Kusyuk sabar rakaat pahala. Dua rakaat pahala. Le rakaat pahala. Per rakaat pahala. Ana kusyuk ana pahala. Tunggu na cara mai kau kusyuk semayang. Nah. Menyak kusyuk semayang pertama baik semayang dike benda metulis. Menyon dike benda metulis kada kusyuk. Pulang nak kalender dike. Allah akbar. Imu baca bedah dia baca kalender. Toko murni menjual elektronik nyepat ibu beliau saniyo koyo. Nyan kagak ada kusyuk. Maka ji benda semayang hang besok baca tulis kada kusyuk agak. Itu orang ikut Allahu Akbar. Ilika pajatannya susudang kau sukadang kau. Kada kusyuk kau. Ulam yang model selukum merene-rene, yang bordir-bordir. Kada kusyuk kau ilikun. Lihat salia mi maju, pak kacok selukum kah. Berarti dengan sembahyang dengan fikir selukum tanya benar kau. Kada kusyuk. Yang kedua, menyak kusyuk dalam sembahyang, ingat bacaan ukra. Insyaallah kusyuk. Allahu akbar. Allah akbar belum? Allah akbar kabira. Yang belum? Walhamdulillah katsira. Yang belum? Subhanallah bukratan wa asila. Yang belum? Wajah tu wajah. Yang belum? Ingat bacaan ukra. Yang kusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ingat lu alhamdulillah alamin. Yang belum? Arrahmanirrahim. Yang belum? Maliki yaumiddin. Jadi hanam tu mengingat lain tengah bacaan ukra. Yang kusyuk. Alian tahlam tengku menyak kusyuk sembayang baik peketrip jaro wudu. Baik wudu trip. Ladon cik jaro kok iman trip. Bejo ngon hai duk punya tanya tak kai duk kamu ada ke ha. Ladon hana buat tak duduk wik jaro kok kan. Yang nyanyan yang gada-gada kusyuk. Alenya menyak kusyuk sembayang selesaikan masalah ile. Nyona masalah selesaikan ile. Nya surah hurung nana cok tinyak juk balakoi leh. Baik semayang juk Allah akbar. Kena tu itu. Allah. Menjenguk ulikut. Selesai masalah leh. Munyo nabu tedapu pubu kompor-kompor leh. Baik baru dua borak kaipot baik. Kangoh. Enggak ada kusyuk. Selesaikan masalah leh. Nyak kusyuk semayang. Ya, makanya penting salat. Dem. Allah akbar. Yang kan nyoda dayah sekali purno le gura-gura puduk jaro atau pusat yu dada kana tiu mazhab Syafi'i. Jadi lain mazhab je lain cara puduk. Aja puduk jaro nambah. Allah akbar. Nyai ayu pusat Hanafiyan, ada ayu pusat Hanafi ngahambali. Allah akbar. Puah hantam pusat Maliki. Allahu akbar. Maliki. Allahu akbar. Ada pusat yu dadah Syafi'i.
Allahu Akbar Syafi'i. Allahu Akbar Tawatu. Tapi bentuk tengah sebuah nak pegak mana merana. Allah. Kelengan pegak menangkah beklam tungku pegah nambah. Makil dah pegak makil pahala mumang. Lom pegah manam bek ne salah gop. Kadang 4 tentel sengah hotel raya gebi mudah rezeki Allah berangkat umrah. Amin. Teruk ke dia umrah nak kalau gok semayang. Allahu Akbar. Karo ni samping. Hanasa. Kepa nak salah gop mana sah? Idanya non. Hanasa. Hanasa. Hantum Hindu. Syafi. Hana Hindia Hanafi. Oh mere merem sate hantum na. Kuajana ku pepena hantum na rumah. Kuajana ku pepena hantum na rumah. Rupanya yang samping awak India madhab Hanafi. Kana umpu ka pakai ngok ini. Makanya menyata murno watanya hana dapat salah gop. Pulang umrah Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang ngon. Ya dakwah. Puji. Hana bismillah. Ilo gampung bismillah baca. Masa ini hana bismillah. Hana jelah lo. Pokoknya jinnah saja hana jelah kau. Tak ikut ajuan Abu Buah. Sah ikut. Maka jika ulama-ulama wategi semayang Sulaiman Ahmad bin Hanbal gejak bai Mun Syafi'i ikut kunut. Mun Syafi'i lagi banyak kehormati pendapat gop. Ang gejak danyo te semayang subuh pakai kunut, nangon hana pakai kunut, Mun Syafi'i you baca. Anakku hanjit apa long panjat kunut baca Rabbana Atina. Jut. Musurun kunut kalau terbaca memang hana jut ni lom. Kunut baca tapi hana baca Allah Mahdini tambah hanjut Rabbana baca. Rabbana atina fid dunya hasanah. Padungko bulu ju. Am inengku ilak kedang imum dong tapi kunut hanjut Rabbana ju baca. Baca Rabbana. Berayuk ju baca nya tepung ku imum hanjut kunut. Yang namun hana saling menyalahkan. Nah sembahyang Allahu Akbar. Ya puduk jado kan. Mamunya tanya sikap paham ke purno legure ibu jari kelingking manis ke genggam dua anak you lepas lepas. Nyo isyarah jantung. Kita puduk jado kalau macam na yang mono. Tungku semayang tak kengon ni tak ada baru buruto sejua. Tubuh mesti mono je. Kata pegah no nak mah kenolom. Menyomono lumayan, menyomono laga, menyomono lumayan, tapi menohana. Allah Akbar. Ali takbir rukun Allah. Biasa le betul buat rukun mak. Te bedoh. Sami Allahu liman hamidah. Yang padung go ka mapina. Ladom tu me cungke ada kok likut lam. Ka puno ka betul sembayangan. Nyonya ini nang ngandulukom Sami Allahu liman hamidah. Pada sujud Allah. Sujud terselukom ro, ada yang pujat terselukom ro. Musalla bekep bau. Allahu Akbar. Tapi malamnya mandum paham. Cuma lo ulang kaji mentang. Sujud Allah. Pada sujud beknal heboh. Heboh. Yang pertama bek sujud lagi binatang pajuh keremu. Ngentungkai. Yang kedua bek lagi manok coh hempun. Yang kelih bek lagi unta nak dua. Amno sujud. Hanjit menanda sujud. Habis sujud budoh lom. Allahu Akbar. Sembahyang tunggu sembahyang.